lepas tanganku. Tak payahlah, Tan Yumi. Saya pun tahu aku yang tak ada. Serius ah? Awak tahu? Kenapa? Awak ingat saya tak tahu ke? Oh, tak adalah. Saya tanya aja. Awak ni kan? Manja. Suami tu cakap baik-baik sikit. Ha, dengar tu. Cakap baik-baik sikit. Suami ni. Haris pun satu. Jangan tahu nak menyakat je. You pergi mana? I call you tak jawab. You dah berhenti kerja? I selalu tunggu you tau. Apa masalah you ni? You tak malu lah orang ramai dekat si public ni. Eh, you senyap lah. You tahu tak kalau Anjay dia tak pernah bebel macam you tau. Kan je kan? Anjay rindu kat you lah. Ras, please. I tetapkan sayang kat you. Anja. Eh. Apa hal ni? Hah? Eh, dia ni isteri aku. Kau jangan kacau dia. Ini isteri kau. Kenapa? You kenal Dr. Haris? Tak adalah kenal sangat. But... You kenal wife dia. Rehana. Am I right? Where is this going, doctor? So... I nak Dr. Haris. And I tahu you nakkan Rehana. Well. We can work together. Work together? Macam mana? Hancurkan rumah tangga diorang.